Jadi aku orang juga tengok. Try out menang eh. Ya ni. Weh, betul-betul. Berat ni. Eh. Bukan masuk buat update ni. Eh. Nak tenumai masa. Oh, tengah kosong, tengah kosong. Oh, yes. Weh, aku dah tekan shoot je. Pun penyangu. Lalu lalu lalu. Bawa bawa bawa. Ish. Jangan, jaga corner kan. Jaga corner aku bagi tahu satu tactical. Oh, Iman. Okay, jap. Okay, buat tetik. Okay, ini. Mawi duduk atas, Mawi duduk atas. Mawi kat ref, oh. Mawi duduk kat sini. Mawi duduk kat ref, eh. Sini. Okay, jap aku pasing dengan kau. Mawi, kau hantar dalam. Hantar dalam. Faham tak? Okay, sekali lagi. Mawi, lagi. Ke sini lagi, Mawi. Ke sini lagi, okay. Ha? Oh! Aku tengok YouTube malam man. Apa yang boleh buat di shoot? Baik shoot. Hantar dalam. Okay, main hantar dalam pula. Baik. Song.
Hello. Just cutting off the supply. The referee felt he had to blow the whistle. Banks. Yang ada pun malam ni je kan, pakai formation ni je lah, pakai sudah. Dosa ni, tak dosa ni. Dia orang rendah sangat duduk. Hey.
sepuluh depa. Dia time lah nak baling. Santai santui. Lalu kan. Bagi dulu. Nanti keliru pada aku buat itu. Baik. Alhamdulillah. Sedap, boleh lupa makan. Bergerak lah. Ambil ni, boys balik. Bergerak. Ush, mana tu? Tak boleh. Ambil arm duduk dalam kotak D. Untuk aku tak join ni, aku duduk kat CDM. Dalam tengah guna passing je. Kuasa disiplin aja. As they move forward, but as it stands, Derek, they'll be safe.
The cross is on. No nonsense clearance. A stupid piece of defending. The conditions look pretty good for the counter attack. Looks as though they might make real progress on the counter attack. Not so. Gerard. They couldn't keep possession. Manca. Vardai. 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 It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. Hey, give up a little. Credit to them for winning back possession, and scope for them to produce something exciting. Tolong aku, sorry sorry. Position position. Well, no way through. Gerard. 1 minute remaining. Couldn't hang on to it again. I did it. And if you're wondering about that in time, 2 minutes it'll be. And they've lost the ball. Untuk bulan ini. Oh, bulan ini. Oh, semalam tak ada menang lah. Oh, semalam tak ada. Macam berat sikit kan? Main. Yang baru punya update lah. Tak aku je yang berasa berat. Aku pun nak naik tu pun berat kan? Dia lambat pick up lah. Apa eh? Kan dia buat apa ke gameplay apa? Gameplay lah tadi. Kalau yang ni yang kita buat setting, balance semua ni. Balance dengan apa sebilang. Yelah yang di update tadi, update gameplay. Apa lah, wah dia kat tu. Dia update berapa? Zan pun dia kat berat. Berat ni. Nak buka apa? Balance lah. Bukan. Defend, defend balance. Offensive pass bilau. Offensive pass bilau. Ayy, main tak position ni eh? Ke nak tukar position ni? Main apa position ni, tak ada orang lain ni kan? Macam mana tadi ya? Thank you.
yang striker dia siapa? Kerja lagi kan? Kazan atau Syafiq. Syafiq yang kuat tiga je tu kan? Yang nama Jepun tu pula, Manami pula. Takumi. Betul. Tatsumi, Tatsumi tu siapa? Eh, Faizan lah. Faizan lah. Anuar mek, Anuar tak? Anuar dia main, dia boleh main single shot lah. Oh. Itu boleh, dia tak boleh. Ya, good you all. Eh, jap, jap. Keluar lobby je tu mah. Keluar lobby eh? Haa, keluar lobby. Keluar lobby. Nanti eh? Tak dah, keluar lobby, keluar lobby je. Keluar lobby. Keluar baju. Wow, cantik. Keluar lobby je. Jap. Baru. Baru dia sponsor, sebelum tak ada sponsor lah. Jam 6 tadi dapat lemasa. Masuk ni eh? Haa, sekejap. Haa, masuk. Kalau tu kan? Napoli. Kalau tu Napoli eh? Tak ada kan nak pergi Napoli, baju custom. Mari. Enfield boy, Enfield. Well, the stage is truly set for what should be a terrific night of football here at Anfield.
I'm Derek Ray, ready to bring you commentary, and joining me is the former Arsenal defender, Lee Dixon. And expect quite a few twists and turns. There is the possibility that safety could be assured come full-time. Lee, this should be magnificent. Well, thank you, Derek. The coach somehow has to find a way to motivate his players. They shouldn't need much. The prize is there for all to see. A win and they're safe. That would motivate me as a player, I can tell you that, Derek. And that was a very fine read. Splendid tackle and a throw-in coming up. Giving the ball to the opposition that time. Oh, that was that. Moving the ball forward with purpose. He's been admonished by the referee. He's now got to walk something of a tightrope. Yeah, he knows exactly where he stands. Look at the referee, how he's told him off there. No yellow card, certainly knows what the referee's thinking. Kiki, no. And deliver towards the back post. Must take the lead. Hey, no. Hello. And now the delivery, and punched away. Main ball. The idea of to put the ball, it was all going wrong. It's a poor attempt, really, for him. Oh, And that certainly hurts the push to avoid relegation. Well, Jerry, the game is simple. Keep it out of the other. They certainly can't do the latter. Terrible defending. They're in big trouble now. Good use of advantage by the referee. It's been whipped towards the near post. Just the clearance that was called for. Well, the referee wasn't going to let that go. Rice. Not a good pass. Timing was perfect. Ball one. Really good high press. Baez. Has a go. Good defending to prevent the chance. He read it well defensively. There's room to roam on the wing. And he's waiting in the centre on the company. He's caught that so well. Aku dah bosan lah lawan kita. Apa tu pasal aku tak letak nama aku ni? Tu aku letak aku rest tu lawan kita. Straightforward take. Blanchard. By Sultan.
It's opening up for them. And the defender takes care of business. Good technique display. Blanchard, what can he do from here? And space to cross it. Dangerous ball. But he dealt with that ball played in rather well. The hosts really haven't had too much of the ball, but on the break they've been devastated. The pace really hurts defences. They've been electric when they've had the ball. Al Sultan. Well, he did his job defensively. Well, the counter chance looks very real. Possession given away, unfortunately. Aduh, aku nak tekan min- bukan, aku nak tekan minta dekat Mawi. Rupanya Mawi dah memang passing dekat aku. Aduh, sorry. Aku nak tekan minta. Jaga English. The attack carried an initial threat but fizzled out. James. Well, he's given us away. A chance to whip it in. Moss. Oh, great vision. Lepas pula macam betul. Ada komen yang buat ni? Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins. Wait. Well, still searching for the equaliser, but not passing it anxiously. Moss. Good play it in. Still dangerous. Cuts it back. Ref. Well, disappointing end to the move. What he was intending, bad pass. Tunggu dia, Kiman. Lawal. Dia okay ni, eh? Okay. So, you dah pasang. Room to maneuver on the wing. Kalau mesti bagi kita menang ni. Blanchard. Lawa. Tadi mister Ipoh kita. Terkejut aku babi.
Bawa. Ready. Aku all manual, semua manual. Ada trade for header lagi, Haji? Tak ada. Tak ada. Pantai lah. Lagi. Simple. Main dulu, main. Oh. Moss. Dapat. Lalu. Belakang kau, Moss. To be advised, giving the ball away in that position. Crossing opportunity. Ham electing to cross into the centre. That's all they can conjure for now. Hey, Jen. Could be the final opportunity to snap something.
Dah, before tak naik Before dia tak naik Ada. Iya, saya aku tak pakai PS Wallet je. Tak, aku nak purchase lah PS Wallet kat tadi kan. Try dah aku nak beli, tak boleh. Tak boleh juga. Tak, kau boleh pakai kau ada PS2 you? Ada. Ah, ha, kau pakai PS2 you je. Aku nak hantar kod PS Wallet kat kau. Oh ya. Ah, ha, betul kau redeem. Kau pergi dekat Memedu tu, kau beli, pergi dekat top up. Nanti ada PS10 tu. So kau beli lah RM3, RM3. Nanti dia pergi hantar, dia hantar sampai aku. Kau redeem lah, kalau tu masuk dalam PS1 tu. Okay, faham. Yeah.
kita. Tu apa yang you PSG? Thank you.
tengok siapa? Don District eh? Iyo, betul. Sasuk kukian ni. Marketing lebih ni. Ramai nak ni. Poster eh. Whatever kot. Pasal dengan Lokman tu pun boleh tahan kat tu ada orang nak. Tak tanya. Email available ke? Ramai ni. Market tinggi. Jangan ya, Oppo di grup. Sebentar. Oh ni Liga Indo ni? Liga Indo. Liga Indo kita nak buat apa? Eh kalau ada lag atau DC betul awal lah. Jangan terus lah. Kita nak buat apa? Liga Indo ni? Liga Indo. Tak rasa nak buat apa? 8 lah. Okay, jangan ready lagi. Ayuh kena buat live lagi ya? Kau ada pergi yang dekat-dekat Baju dong. Baju dia orang belum tak jadi. Cakap kau tak boleh. Kau tak boleh jadi kapten. Keluar balik. Kalau main hitam. Beza mana tim ini mana tim itu. Ya harus keluar dulu.
Siapa yang tiga orang tu ni? Gila. Ambil baju eh. Ambil baju. Jom berapa orang aja ni? 1, 2, 3, 4. Mana ada? Dia tadi si lah. Dia main lah. Dia main lah. Dia main, dia main, dia main, dia main. Dia main, dia main. Main, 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 main. Dia main. Eh, hey, asal dia tak lock aku. Dia lock kat Mari. Sini, sini, sini. Andy aku. Aku bagi kat Mawi. Haa, Mawi kedai itu betul. Kedai itu Mawi betul. Faham? Hmm. Lawa. Ui, Kim. Dapat ni awal ni. Volat.
Santos. Made it a bit too easy for his opponent. Well, they're keeping their opponents moving and guessing. Can they convert? Really important tackle. That'll be a corner. Well, they won't get too many opportunities today. All the crosswork out for them. Attending to his defensive chores. Risky. Do they mean business on this occasion? He's allowed his opponent to get past it. He pandai je ni dia. Don't come in cross. Don't come in. Tackling and winning the ball to boot. So, patah ke dia. You know. The referee knew that was foul play, but advantage it is. Stand by fumble. Lawa ni, lawa ni, lawa ni. Kacau dia, kacau dia. Santos. Dia suka main fake shot dulu baru dia pergi gerak depan. Dia akan fake shot stand fake shot baru dia pergi depan. So terutama belah-belah shot dengan arm antara gap dengan
Syak dengan Iman tak boleh dalam satu berjaga. Nak masuk ke situ. Mun kalau diorang masuk, kau masuk dulu saya, kita datang sikit. Macam mana? Kalau diorang nak masuk, kau masuk dulu lah, CDM. Alright. Ah, the teams are ready to have a go at each other again as the second half commences. Lawa Syak, stay Syak sebenarnya. Stay jap. Kau ambil tempat Jan, Syak. Beautiful pass. Splendid defending and it needed to be. La Roca. Al Sultan. Blanchard. It looks promising. Electing to cross into the centre. Pretty comfortable piece of defending. Well, body in the way. Ham. Chance to play it in. It comes to nothing in the end. Ini bawah gang. Mereka dapat tutup mereka untuk polis. Possession lost, intercepted. And cleared away. Push. Dangerous looking attack. Spot. Bronchard. Are you? E. E. By E. Oh. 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 Giving the ball to the opposition that time. Sorry. Again. Depan main. Depan kau je. Baik.
just clarify the injury situation. Our man on the side of the pitch is Jeff Shreves. Yeah, you can see he's got a problem with his foot. It looks as though he's treading on it a little tenderly. Must take the lead here. Terrific defending to stop them progressing. Well, time really is of the essence if they are to secure the status in this division. A point won't be enough. Let's remind ourselves they need three to guarantee safety, Lee. Well, they won't want to drag this on for another game and have it looming over their heads. They haven't been too bad today, to be fair, but they just need to find a little bit more energy over the last few minutes and hopefully they can find a winner. Tak apa, seorang lagi bawah. Seorang lagi bawah. Tiga orang bawah. Awal dia update. Banyak agak minit SN ni 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 20, 22, 24, 24 team bai. Apa ESC? ESC banyak team. Yangon City. Siapa yang berpower lah? Ronin, Classico. Sebelas main. Sebelas main lah, Klasiko, Kokodilus. Itu tentu bahaya. Aku ingat hari yang geng power. Hari tu kita menang, dia orang senang. Apa? Hari yang geng. Macamnya nama kawan aku, abang dia main kat Adantian. Tak, selalunya kan nama-nama geng-geng, e-sport, cherry cakap, power-power.
Asal dia e-sport je power. Ya. Sa'i buat attacking tu stay wide ah. Alright. Laju yang kau update eh, mana? Tuh kata tadi ambil game ni terus, pegang phone tu. Pak kenapa dekat Insta ni? Ya, ya Insta. Apa nama Insta dia? Lok Ramos kan? I am Lok Ramos. Yang mana tak faham bahasa Melayu ke? Sometimes in football you have to score goals. Bukan every time ke? Tak ada pun, I am Lord Ramos. Time, I am buat apa? Every time, barulah menang selalu. Oh, itu mus. Tak ada, I am Lord Ramos. Report. Kau hajar. Kita report. Lepas tu kita buat report dekat ES League. Cakap payah ni promote IG dia. Kena play, kau boleh pergi jauh kan? Liga, tengok yang dorang main Liga tu. Tu cakap, kau boleh main, kau rajin buat benda-benda ni. Kau boleh pergi jauh lah. Kita tengok nanti kan. Dah tiba-tiba kau dah power kan, tiba-tiba kau dah streamer. Betul kau duk sebut. Share. Oh, Kirman 91. Tolong share. Alip Minoy. Ha? Aku tak dengar. Apa dia? Invite Yangon. Oh, Yangon. Yangon. Yeah.
dia kalau lokah man bahasa Inggeris kan lah lokah man lah man Cina Cina sebutan payah lokah lah tak bahasa Inggeris bahasa Inggeris orang Inggeris cakap lokah man asal tak jumpa tu Yangon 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 memang tu lah Yangon citizen Yangon citizen tulis apa nama apa panjang ni dia nombor IC ya sel Yangon ah, tak jumpa lah Nah, kau cari lah File susah sangat nak je nama dia Hamid Gurkha Ya, kau lho Adik? Ah, adik siapa? Seibat stay wet lah Stay wet, maksudnya tenang Dekat D-pad tu, dekat atas tu, tekan kiri okay, Eh, atas, atas, atas kanan, atas kanan D-pad, D-pad tau, D-pad Tak Ha, atas kanan Untuk apa tu? Buka lah Kira dia pun, ketika kita main tu, dia akan buka ya, Kalau kita go kick pun kan Defend yang kiri kanan akan buka tepi automatik Dia takkan apa kepik ke tengah Kalau tekan luar lah D-pad tu yang belah kiri tu kan satu analog Satu lagi yang D-pad tu atas kiri bawah kanan tu Ha tu boleh orang panggil D-pad D-pad apa panggil lah D-pad Dekat dekat controller setting pun dia tulis D-pad Dia tak tulis analog Tak apa dia apa Try dulu, jagi baru pakai taking Jagi baru pakai Ini kau tengok lagi, stamina cair weh Sedap-sedap, tapi stamina lah tu Ayo Well, thank you, Derek. It's fair to say they've been way off the pace this season so far. A new game plan today, maybe. They need to do something to turn it around. They'll be hoping that this is the day that relegation is put to bed for sure. Players waiting in the centre. Excellent assessment of the situation at the back. Yeah. Baik, baik. Baik, baik. And a throw in forthcoming. Tak bola tu si. Position, position. Walcott. Walcott, eh? Oh, dari itu je. And he takes it on. Oh, wait, masuk. Oh. Simple, simple.
Baik tadi buat dia. Dia cakap aku pakai balik 4-2-3-1. Tolak ni lo atas, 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 tolak ni lo atas. Dia cross juga tapi dia papus. Dia pakai papus. Sorry. Baik. High quality defending. Oh, lambat. Oh, cantik tu. And you need your defender to take charge. A very effective clearance. Looking confident with the ball at his feet. Can he finish? Violet. Stop from the keeper. And the corner has been given. Played into the center of the box. And he's clear his lines. Menmak. Dah wajan. Wish, tak dapat. Untuk. Pam, bong. And cleared away.
Pam di atas. Pam di atas terus. Depan. Pam di atas terus. And the whistle is sounded for half time in this game. Nak tukar pemicu ni? Biar dia jap, biar lu jap. Dia bila dia pergi tepi, dia akan main area tepi dia. So kalau dia buka back tu, dia akan masuk balik dekat tempat yang sama juga. So akan dia buka, akan dia jalan ke apa tu. Dia pun penuh apa full team. Ini liga apa ni? IDN. Aku dah bilang tadi di bandara, di bandara. Di Jakarta dong. Bilang. The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences. Keeper. It comes to nothing in the end. Kalau aku. Baiklah, dapat. And a throw in is going to be. Oi, kena. Saab spraying passes around, almost waiting for the opposition to make a mistake. Might be able to set up the chance. Fokus. The end product just wasn't there. It has gone over the touchline for what will be a throw-in. Sampai kontak kita dah kita dapat bola ni dia sempat. Sebab dia orang press dengan cepat. Oh, dia press tau. Dia orang press laju ni. High press. Dia sampai kontak tu. Ada tenis. Oh, disappointing pass. Tak, asal aku nak lain ngelak pada Mamat ni. Tak boleh ya? Dia nak ikut kat belakang dia. Ha. Dia duduk kat belakang Mamat tu. Dah tak naik ni, tak naik. Dah tak foto naik lagi, dia foto naik lagi. Dah lu, lelu. Dia. Kalau nak tekan luar tu dia auto naik. Ha, tak tengok lah, manual lah. Manual lah. Ha. Menu. Lelu. Jadi hati gigi lelu. Half an hour remaining then. He might be able to profit from the wide position. He's gone out of play. Goal kick coming up. Are we? Mus, tengah tu mus. Baik, Man. Baik, Man. And they'll get ready for the throw-in. Getting forward. What a corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage. Near post, ambil. Delivery. Punched away by the keeper. Something to worry about here. Unable to make the mark with that cross. And a poor ball. Okay, buat with control dulu. Baik. Excellent defending. Okay. Baik. Bronchard. Ramos. Eh.
Bola tu jatuh. Apa cak? Well read to win possession back. Itu aku nampak. Nampak tadi. Tadi siapa nampak tu? Dua kali aku kena kena kena. Tak payah naik, tak payah naik, tak payah naik, tak payah naik, eager sangat. Oh, let lu, let lu. Oh, tempat gua tadi tu. Kiman pergi tempat gua ni. Let, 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 santai, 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 santai. Boleh ni, main. Layan, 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 layan. Layan, layan, layan. Layan, layan je, layan je. Layan, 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 dapat. Eh, tu Papus tu ni pun tak ada orang jaga tiang. Layan, layan, layan ni, layan ni. Lawa. Main, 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 main ni. Dapat mus. Lalu, lalu. Excellent refereeing. Advantage in operation. Yep. Great pressure to win the ball back. Baik, man. Aduh. Dah dapat. Tekan di pad kanan. Pergi. Tekan di pad kanan. Tekan di pad kanan, pergi attacking. Apa di pad kanan? Ha, pergi attacking. Kan sekarang balance kan? Pergi attacking. Attacking. Attacking, attacking saja. Ini walau attack. Join ni attack. Jadi, layan terlayan je game ni. Dia menang tadi semua game. Aku able to close down the shot. Dah bola am. Dah bola. Bye bye bye. Bye. Bye bye bye. And it might be really important tackle. Oh yeah. Mawi, Mawi. Lawa. Gol, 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 gol. Tapi lawa. Aku dah tak boleh. Kita dah lawa item ni. Ya, ya, ya. Baik. Baik. Apa? Satu, menang tiga. Yalah, satu. Susah. Dua ni gol sama je tu. Gol yang sama.
movement yang sama. Ya semua go sama cik. Satu je set piece. Kau dah main-main lah. Tidak tu. Aku berharap kat tu. Satu ada je. Jangan lupa.